Semua aduan dan maklumat mengenai dakwaan sumber kekayaan yang tidak dijelaskan melibatkan Hakim Mahkamah Rayuan Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali akan diteliti SPRM bagi tindakan lanjut. Satu sumber mendedahkan kepada Mingguan Malaysia, setiap maklumat yang diterima SPRM perlu mempunyai asas sama ada benar-benar berlakunya salah guna kuasa atau tidak. Siasatan dijalankan SPRM adalah bagi meneliti aduan dan maklumat yang diterima sama ada mempunyai asas atau tidak, katanya sumber itu ringkas. Penelitian maklumat berkenaan adalah prosedur biasa. Selepas media melaporkan, SPRM membuka kertas siasatan terhadap Muhammad Nazlan dan perkara tersebut disahkan oleh Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki.